Guarda, mi fai un po' magro. Che nuovo c'è? Già? Allora, mi ha cuidato. E' un'i! Torna, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Kia. Happy birthday to you. Lekat balor kan? Bas. Tali do sama tali do. Lo. Ibar tur bunuh khila de. Tur bunuh golpa hat dia khila. Hat dia alpa khila. Hat dia dah khila. Hat dia alpa khila itu na. Orang bapre. Ibar tur mak khila. Tur mak khila. Bike khila de. Ibar tu khila. Hok. Khila de. Mukut lawan naikin krim. Hei, zaman awak gudang berapa puluh juta? Ya Allah, ini turbaik kila. Turbaik kila puri. Hah? Halo jenis kila. Oh mak kotor, sundur berapa nasi? Ya ni aku pas. Tinggal aku kotor dua tadi. Ira kulit juga lok nah nah. Ah, ye bahkan kena odil. Halo, sabar kila deh, sabar kila deh, jajan cair naga. Kalau orang kaya kaya sabar kila. Aje, itu dandu bawa na, tapi kila deh. Acha, acha, lalu. Aje kaya dua deh. Lada, lada, kira. Ne, mudi, aja, mudi kanan aja, mudi. Lo, mana bos? Aisyah lu betul tak? Ye, gua ramu kana kau dulu jah, umurnya. Ya, kamu cakap aje. Umurnya. Lo, kira, perabot apa? Aje, bahkan. Oh, taro, icha kira akan cening. Eh, muka dah lekuk saya. Cari kelab la, naik. Kare, bapa. Di mana cek? Kan dalam muka ini. Harap siapa bapa? Bapa, bapa tak boleh. Ya, muka kan kalau tu jangan lekuk la. Eh, cina kungri, orang tu kungri. Nah, lulu dah. Lulu dah. Kundur halak. Motor. Dia orang kata bunuh nak kena dor, bunuh nak kena dor natui. Tumpah. Tumpah.